Yo. Ini bawa sumpit nanti buat sarapan. Ayo kita seduh. Bakut tidur lagi. Masih di sini. Ah, tiada. Tidak ada.
说妈妈愿意。你说来跟他讲说我是你的领导，对啊，一个人，因为他问我说，他问我干嘛，我也不知道为什么。然后他说如果他问他买他什么东西给他，然后他问我白给他，然后我跟他说。羊肉会上的。2,000 years later. 嗯，阿姑，还没开灯呢。不开灯，顺道路又塞车。对。新宝贝。新来了的 Paul。Makanya hidup di kamar yang mahal. Alhamdulillah. Udah tercepi makan malam teman-teman. Simbahku lagi nasi bubuk. Nanti jam 10. Bismillahirrahmanirrahim. Allah nantar kami masakan. Sayur bayam.
mau cuci. Tapi ada orang di dalam.